Doktor datang bilik nak check. Dan doktor minta saya duduk nak tengok keadaan saya macam mana, okey ke tak. Dan doktor kata lepas duduk terus cuba berjalan ke bilik air. Wad saya tu memang dekat dengan bilik air, so dia minta kita bergerak lah. Sebab kita nak balik, dia nak tengok kita okey ke tak sebelum kita balik rumah. So masa saya nak bangun tu, nak duduk, pak terus terbaring. Memang masa tu tak sedar, okey. Dan masa saya tumbang kat katil tu dan saya tak ingat apa-apa. Dan masa tu kat sisi saya ada doktor dan nurse. Tak tahu diorang cakap apa masa tu, saya pun tak, memang tak ingat, tak, memang tak tahu apa-apa. Dan tak tahu doktor cakap berapa minit, saya tak sedar. Dan doktor cakap yang saya mengatakan saya ni pengsan. Tapi kepala saya tak pening, mungkin darah dah tak ada dah. Darah banyak keluar, okey. Banyak lah diorang tukarkan, lebih kurang 6 macam tu. Penuh, tapi tu besar tau. Besar sangat, SSL, memang double X agaknya. Saya tak tahu, tapi memang diorang kerap salin. Darah pun makin kurang dan doktor terus call hospital kerajaan yang berhampiran dekat situ lah, okey. Dan orang call, yang saya pula memang degil, tak nak pergi hospital, merayu memang tak nak pergi hospital, dah takut. Suami saya pula masa tu dia balik rumah sekejap sebab dia nak tanam uri. Dan masa tu lah doktor datang semula kat katil saya dan dia cakap nanti ada ambulans datang nak ambil saya. Okey, lepas tu dalam pukul 4 lebih, masa tu memang ngam betul-betul azan asar. Masa tu dalam masa yang sama juga saya call suami suruh datang cepat. Ambulans dah sampai semua. Masa tu suami tengah on the way tau nak gerak ke klinik tempat saya bersalin tu. Masuk dalam van on the way dalam 5 minit macam tu sebab dekat je. Sampai ke hospital, terus transfer ke katil roda dan terus masuk ke dalam emergency. Lepas tu masuk dalam tu, terus doktor tutup langsir semua, okay, check diorang selok, diorang rubber semua, tengok dalam. Lepas tu masa kat dalam bilik ward kecemasan tu, ya Allah, memang bayangkan ramai nurse-nurse, doktor-doktor berkerumun dengan doktor pakar, doktor konsultan semua turun. Memang diorang pun terkejut sebab darah dekat klinik tu sebenarnya dah 2 liter ke, wallahualam. Diorang check sampai dapat jawapan, rupanya saya punya rahim bengkak. Itulah punca saya tumpah darah. So diorang dah dapat tahu jawapan, diorang terus tolak saya ke bilik labor room. Dan ya Allah, tak pernah pun benda ni berlaku kan. Tak pernah nak resist benda ni. Memang Allah nak uji saya lah masa tu sebab yalah, Allah nak bagi kita lagi dekatkan dengan dia. Lepas tu Allah nak ampunkan dosa. Masuk je kat dalam ward, terus doktor, nurse berkerumun dekat katil saya. Memang ramailah. Lepas tu memang riuh sikit sebab kecemasan kan. Setiap kali proses nak jahit dekat bawah tu, ni jahit kali ketiga, okey. Masa tu pukul 6 lebih, dekat maghrib. Satu enjin ni diorang cucuk dekat peha belah kanan untuk kecutkan rahim. Setiap dalam 5 minit diorang akan tanya saya keadaan macam mana, diorang tanya nama berulang-ulang, nombor IC, darah apa. Sebab kenapa diorang asyik tanya benda tu, sebab dia tak nak bagi saya pitam, tak nak saya pengsan. Lepas tu satu wire lagi, wire darah, wire air, wire antibiotik . Dan dekat bawah bahagian kaki saya, kan saya terbaring, sini kepala dan yang ni kaki lagi, diorang nak jahit lagi sekali. Diorang check dalam semua, okay. Lepas settle semua, terus semua keluar. Lepas tu masa tu dalam keadaan sunyi, senyap dah. Dan saya pun tak sempat nak tengok baby, tak sempat nak bagi susu dekat baby. Okay, lepas tu saya dah transfer ke bilik ward bahagian rawatan rapi dalam pukul 7 lebih. Okay, suami masuk, saya cakap saya nak makan. Okay, suami pun bagi makan masa tu. Tak tahu lah masa tu boleh makan ke tak. Lepas jahit tu, badan tu dah okay, tak ada rasa apa-apa, macam dah tak rasa sakit. Nurse minta suami keluar cepat, tak boleh lama-lama. Suami pun keluar dan masa tu saya mula rasa sakit lagi. Tumpah darah tu tak berhenti-henti, bersambung-sambung sampailah jahit kali ketiga pun dia masih lagi datang lagi sakit tu. Saya tumpah darah lagi teruk. Masa tu nyawa saya betul-betul macam dah ada kat atas dah. Macam saya boleh nampak keadaan saya masa tu. Dan saya boleh nampak doktor buat apa. Lepas tu saya boleh nampak muka saya, oh macam ni. Roh saya macam dah terapung. Kali keempat tu doktor terus buka balik jahitan tu, terus jahit lagi sekali. Lepas tu diorang sumbatkan satu macam kapas dekat dalam saya punya rahim. Doktor cakap kalau benda ni berlarut lagi, mungkin esok pagi kena masuk ICU. Okay, lepas tu
pukul 9 lebih tu settle. Saya betul-betul lah terbaring. Dah lemah sangat. Lepas tu, Alhamdulillah, saya lepas subuh tu, doktor check lagi sekali. Dalam keadaan muka saya yang semalamnya, muka pucat lesu macam mayat hidup. Tapi dah okey. Siap saya boleh senyum lagi dengan doktor tu. Lepas tu, doktor cakap, awak dah okey ke? Macam mana keadaan? Lepas tu, keadaan saya masa tu macam, saya macam segar badan saya. Lepas tu, bibir saya dah tak pucat. Doktor cakap bibir saya semalam memang tak ada warna langsung. Ini dah ada warna macam pink-pink. Macam darah dah masuk semualah. Okay. Dah cukup darah. Terus doktor cakap, okay, kita cancel terus. Tak jadi masuk ICU. Alhamdulillah. Sebab keadaan kondisi saya dah okey. Cek darah saya pun okey. Pukul 8 lebih macam tu, doktor keluarkan kapas tu. Okay, lepas tu diorang keluarkan. Yang masa tu memang sakit lah sebab dia tarik. Dia macam kain, dia kumpul-kumpul-kumpul, lepas tu sumbat kat dalam tu. Lepas tu kain tu kat dalam tu diserap dengan darah agaknya. So pukul 8 lebih, kapas tu dia keluarkan. Dia doktor tarik, so memang saya nampak memang ada darah. Sebab lah, dengan izin Allah, darah pun berhenti masa tu. Alhamdulillah. Doktor macam cuci-cuci sikit, bersih-bersihkan. Pukul 10, doktor datang dalam bilik lain sekali untuk check dan nak jumpa suami sekali. Dan masa tu pukul 10 jugalah saya dah boleh bangun. Saya gagahkan diri saya untuk bangun daripada katil tu dan duduk atas bilik rawat terapi tu. Memang cantik. Hospital tu hospital baru. Dia ada kerusi, ada katil. Macam tu macam memang cantik. So saya duduk atas kerusi tu. Dalam 5 minit macam tu suami saya sampai. Suami saya terkejut. Dia rasa macam bersyukur sangat. Isteri dia dah okey, dah sihat. Alhamdulillah. Okay, itu sajalah video saya untuk saya share pengalaman saya macam mana boleh tumpah darah. Sebenarnya tumpah darah ni nak berlaku atas semuanya tangan Allah. Dan juga diri kita kena usaha untuk kuat. Saya nampak punca tumpah darah sebab saya kurang darah. Dan masa saya bersalin tu saya tak makan. Okay, tadi terputus sebab memori dah penuh. Sebab saya pakai memori 32GB. So tak dapat nak rekod panjang. Dapat sekejap je. So apa yang saya cerita tadi tu, sama-sama kita ambil iktibar untuk diri saya jugalah. So harap korang enjoy saya punya video. Dan jangan lupa subscribe saya punya channel. Kalau suka, like dan komen kat bawah kalau nak tanya apa-apa. Dan kita jumpa lagi video yang seterusnya. Okay, bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.